Hai dan Assalamualaikum, selamat datang ke channel PTJ ataupun Pusat Tuition Genius. Untuk video kali ini kita akan sambung bab 1 Form 4, fungsi dan persamaan kuadratik dengan standar pembelajaran yang seterusnya, yaitu mengenal fungsi kuadratik sebagai hubungan banyak kepada satu dan seterusnya memerihalkan ciri-ciri fungsi kuadratik. Tanpa membuang masa, kita akan terus masuk untuk perkara yang pertama, yaitu fungsi kuadratik sebagai hubungan banyak kepada satu. Yang pertama sekali, sebarang ungkapan kuadratik y sama dengan ax kuasa 2 tambah bx tambah c mempunyai hanya satu nilai y untuk satu nilai x. Maksudnya di sini, satu nilai y hanya mempunyai satu nilai x sahaja. Sekejap lagi kita tengok menggunakan gambar rajah anak panah. Tapi sebelum itu, kita masuk jadwal di bawah ini dahulu. Ungkapan kuadratik yang kita akan gunakan adalah y sama dengan x kuasa 2 tolak 2x tolak 3. So di sini, teacher sudah memasukkan nilai x yaitu 4, 1, negatif 2. Di sini adalah ungkapan yang tadi kita pilih dan di sini adalah nilai y. First kita kena cari nilai y dahulu, supaya kita boleh melukis gambar rajah anak panah di sebelah ini. Untuk X yang pertama yaitu 4, cara untuk kita cari Y senang sahaja, masukkan nilai X sama dengan 4 ke dalam ungkapan kuadratik ini. So, macam mana? X, masukkan sahaja 4, tapi jangan lupa kurungan, kuasa 2 tolak 2, 4, tolak 3. Lakukan proses yang sama untuk nilai X bagi 1 dan negatif 2 lah. Dalam kalkulator direct kira lah. Tips dia di sini, jangan lupa untuk tambah kurungan mana-mana yang perlu bagi mengelakkan kesalahan. So, kita sudah mendapat semua nilai y. Kita sudah masukkan nilai x ke dalam ungkapan untuk mencari nilai y. So, untuk x sama dengan 4, y sama dengan 5. Untuk x sama dengan 1, y sama dengan negatif 4. Dan akhir sekali, untuk x sama dengan negatif 2, y adalah 5. Nah, so kita nampak di sini, y mempunyai dua jenis nilai sahaja, yaitu 5 dan negatif 4. Sekarang untuk membuktikan bahwa fungsi kuadratik itu merupakan hubungan banyak kepada satu, kita masukkan data-data yang kita kira tadi ke dalam bentuk gambar rajah anak panah. So, bentuk ini familiar kan? Teacher yakin semua sudah pernah nampak bentuk-bentuk macam ini, sebab sudah aplikasi dalam matematik lower form. Untuk X ini kita kasih ingat balik, X sama juga dengan objek, di mana Y adalah image. Kalau teacher lukis graf, oke? Ini graf. Di sini adalah Y, di sini kita tahu X. So, untuk X tadi adalah objek, manakala Y adalah image. Oke? So, ini kena ingat balik lah. Sekarang kita masukkan data-data tadi ke dalam gambar rajah anak panah. Untuk X tadi adalah 4, 1, dan negatif 2. Settle untuk X. Sekarang Y, 5, negatif 4, 5. Oke, memandangkan 5 ada 2, kita tulis dalam gambar rajah anak panah satu kali sahaja. Macam ini. Tidak perlu 5, negatif 4, 5. Tidak perlu. Kalau ada sama, tulis satu kali sahaja. Sekarang kita akan letak anak panah. Oke, rujuk jadwal di sebelah juga. Macam tadi teacher kata, untuk X sama dengan 4, Y-nya adalah 5. Maka X sama dengan 4, Y adalah 5. Kita garis anak panah macam ini saja. Oke. Untuk X1, Y sama dengan negatif 4.
Terakhir, X sama dengan negatif 2, Y-nya adalah 5. Maka kita lukis saja macam ini. So, kalau kita tengok balik gambar Raja Anak Panah nih, kita boleh nampak sudah ataupun kita boleh buktikan bahwa satu fungsi kuadratik itu merupakan hubungan banyak kepada satu. Kenapa? Oke, kita baca poin-poin yang di bawah nih. Untuk E, setiap nilai X dikaitkan satu nilai Y sahaja. Setiap nilai X dikaitkan dengan satu nilai Y sahaja. Maksudnya di sini untuk X sama dengan 4, dia dikaitkan dengan satu nilai Y sahaja. Untuk nilai X sama dengan 1, dia dikaitkan dengan satu nilai Y sahaja. Begitu juga dengan X sama dengan negatif 2, dikaitkan dengan hanya satu nilai Y, yaitu 5. Ini menunjukkan bahwa ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah ialah fungsi. Oke, sebelum kita paham ayat ini, kita kena tahu apa itu fungsi. Fungsi ini adalah hubungan di mana satu objek dikaitkan dengan satu image sahaja. Ataupun setiap objek dikaitkan dengan satu image sahaja. Oke, so di sini kita boleh nampak untuk satu objek dikaitkan dengan satu image sahaja. Satu objek, satu image. Untuk yang B, nilai X sama dengan 4 dan X sama dengan negatif 2 dikaitkan dengan satu nilai Y ataupun nilai Y yang sama, yaitu banyak nilai X dikaitkan dengan satu nilai Y. Oke, so poin inilah yang kita boleh guna untuk buktikan bahwa fungsi kuadratik ini adalah hubungan banyak kepada satu. Kenapa? Kita tengok di sini, nilai X sama dengan 4 dan X sama dengan negatif 2. Di bahagian objek, kedua-dua nilai X ini memetakan ataupun dikaitkan dengan satu nilai Y sahaja ataupun satu image. Dua objek, satu image. Di sini kita boleh simpulkan bahwa fungsi kuadratik ini mempunyai hubungan banyak kepada satu ataupun banyak nilai X kepada satu nilai Y sahaja. Untuk yang C, fungsi kuadratik boleh ditulis sebagai fx sama dengan ax kuasa 2 tambah bx tambah c. Fx ini mewakili image. Kalau kita tengok gambar Raja Anak Panah sini, fx mewakili image. Di mana image? Image di sini. Sekarang teacher akan memperkenalkan satu ujian di mana ujian itu dinamakan sebagai ujian garis mencancang. Ujian ini bertujuan untuk menunjukkan bahwa ungkapan kuadratik itu merupakan satu fungsi. Di sini ada satu graf dan teacher menggunakan fungsi kuadratik yang sama, yaitu x kuasa 2 tolak 2x tolak 3. Cara untuk melakukan ujian garis mencancang adalah dengan membuat garis mencancang. Garis mencancang tuh macam mana, teacher? Garis mencancang tuh yang menegak lah, oke? Selari dengan paksi Y ataupun paksi fx lah. Untuk kita buktikan ungkapan kuadratik itu merupakan satu fungsi, setiap garisan mencancang mesti bersilang sebanyak satu kali sahaja dengan graf kuadratik ini. So, teacher akan lukis supaya lagi nampak. Contoh, teacher pilih garisan mencancang di sini. Oke. Dan cari titik persilangannya berada di mana dengan graf. Di sini adalah titik persilangan. Kenapa persilangan, teacher? Sebab dia bersilang. Satu garisan mencancang dengan graf itu mempunyai satu titik persilangan sahaja. Coba kita lukis lagi satu garis mencancang. Contohnya di sini. Oke. Di sini adalah titik persilangan. Kita coba lagi satu. Kalau kita tengok dalam graf nih, kita garislah di mana-mana pun, garisan mencancang lah, titik persilangan akan ada satu sahaja. Satu titik persilangan sahaja. Yang hijau ini adalah titik persilangan lah. Oke, mari kita baca yang di bawah ini. Pada graf di atas, setiap garis mencancang yang selari dengan paksi Y. Kita tahu garis mencancang tuh yang menegak, dia adalah selari dengan paksi Y ataupun fx. Selari dengan paksi Y bersilang dengan graf pada satu titik sahaja. Dan teacher ingatkan lagi balik, fungsi ini merupakan satu hubungan di mana satu objek mempunyai satu image sahaja.
Oke, sebelum itu teacher ingatkan balik. Faksi Y ataupun fx dalam case ini adalah image, manakala yang mengufuk, garis mengufuk itu adalah objek. Oke, ingat yang ini. Maka, kita ulang lagi balik. Fungsi merupakan satu hubungan di mana satu objek hanya ada satu image. Maka, nampak sudahlah bahwa ungkapan kuadratik merupakan satu fungsi. Untuk yang ketiga, kita akan melakukan ujian garis mengufuk. Oke, ingat tadi mencancang adalah garisan yang selari dengan faksi Y ataupun fx. Kalau mengufuk yang selari dengan faksi x lah. Oke, macam mana kita mau menjalankan ujian garis mengufuk? Senang saja, proses dia sama. Cuma kali ini kita buat garisan mengufuk. Untuk garisan mengufuk nih, di mana kita mau lukis teacher? Di mana-mana saja. Oke, contoh teacher ambil yang di sini. Oke, yang merah nih garis mengufuk tahu. Dia selari dengan faksi x. Sekarang kita tengok di mana titik persilangan antara garis mengufuk tadi dan graf kuadratik kita. Ada dua titik, satu di sini, satu di sini. Now kita baca yang di bawah nih. Pada graf di atas, garis mengufuk yang selari dengan faksi x bersilang dengan graf pada dua titik. Nah, yang hijau ini adalah persilangan lah antara garis mengufuk tadi dan graf kuadratik. Oke? So, kalau kita turunkan titik persilangan nih, turun. Ini pun turun. Nah, kita akan dapat nilai X yang pertama dan nilai X yang kedua. Meaning ada dua nilai X lah. Kita apply dengan basic yang tadi kita belajar. Di sini adalah image. Oke, A itu image tahu. Teacher sengaja kasih ringkas. O itu adalah objek. Ingat balik. Untuk bentuk gambar rajah anak panah di sini, kita tahu jenis hubungan bagi fungsi kuadratik adalah banyak kepada satu. Nah, nilai 4, negatif 2, nilai X ini banyak kepada satu nilai image. Oke? Banyak nilai objek atau X memetakan kepada satu nilai Y sahaja. Kalau teacher masukkan dalam bentuk gambar rajah anak panah, dia akan jadi macam ini. Oke, ini X. Oke, fx kita ada satu. Contohlah, ini teacher label sebagai Y lah. Titik ini tak teacher label sebagai Y. So, Y ada satu sini. Dan Y itu dikaitkan dengan dua objek ataupun X. X1, X2. Dapat sudahlah. So, untuk simpulkan, ujian garis mengufuk ini bertujuan untuk membuktikan bahwa fungsi kuadratik mempunyai jenis hubungan banyak kepada satu. Nih, nampak? Banyak kepada satu. Sekarang kita akan berbincang tentang ciri-ciri fungsi kuadratik, oke? Untuk yang pertama adalah bentuk graf. So, kita tahu bentuk graf ini untuk fungsi kuadratik ada dua sahaja, sama ada senyum ataupun sedih. Untuk E lebih besar daripada sifar, bentuk melengkung graf adalah senyum. Ataupun melengkung ke bawah. Dan bentuk graf untuk E lebih besar daripada sifar ini mempunyai titik minimum. Di manakah titik minimum itu? Titik minimum itu terletak di sini. Oke? Lagi satu, untuk E lebih besar daripada sifar ataupun kosong ini, sama juga lah maksud dia dengan E ini adalah positif. Nah, 1, 2, 3, 4, dan sebagainya. Mempunyai titik minimum. Untuk jenis graf yang kedua, yaitu E lebih kecil berbanding sifar ataupun E negatif, mempunyai bentuk graf sedih. Oke, orang panggil sedih. Dan bentuk graf ini melengkung ke atas. Satu lagi, graf E lebih kecil daripada sifar ini mempunyai
titik maksimum. Titik maksimumnya berada di sinilah. Sekarang teacher akan share satu teknik supaya senang kita ingat sama ada bentuk graf itu senyum ataupun sedih. Oke, teknik ini teacher panggil sebagai teknik gayung. Oke, so lukis gayung. Nah, ini adalah pemegang dia dan ini adalah wadah dia ataupun tempat takungan air lah. Oke, so macam mana mau apply ini teacher? Senang saja. Kita anggap pemegang ini sebagai simbol lebih besar. Maka dia lebih kurang macam inilah. E lebih besar daripada sifar. Kalau kita tengok dia yang di sini sama kan? E lebih besar daripada sifar. Bentuk graf adalah senyum. So, lukis saja macam ni dan anggap E dan kosong ada di sini. Lukis pemegang, lukis wadah ataupun tempat takungan, kita boleh tahu sudah. Nah, kalau simbol lebih besar maka graf senyum ataupun melengkung ke bawah. Dan mungkin ada pelajar tertanya, teacher macam mana kalau E sama dengan kosong? Nah, kalau E sama dengan kosong, teacher sudah share lah di video part 1 untuk bab 1, form 4 fungsi dan persamaan kuadratik. So, siapa belum tengok video tu, boleh singgah sekejap. Di sana teacher ada terangkan kenapa E tidak boleh sama dengan kosong. Sebelum kita masuk ke ciri seterusnya, ada beberapa info basic yang kita semua perlu tahu. Oke, yang pertama, titik minimum dan titik maksimum juga dikenali sebagai titik pusingan ataupun titik pegun. Yang kedua, nama khas bagi bentuk melengkung graf ini adalah parabola. Kita panggil sebagai parabola. Untuk yang terakhir, kita akan mengenal ciri-ciri fungsi kuadratik yaitu faksi simetri. Oke. So, teacher akan baca dulu poin-poin di sini. Faksi simetri ini adalah satu garisan mencancang. Ingat, mencancang itu yang menegak, yang selari dengan faksi Y. Yang selari dengan faksi Y ataupun fx lah dalam case ini kan. Faksi simetri ini akan melalui titik minimum atau maksimum. Ingat tadi kan mana titik minimum dan titik maksimum. Tapi nanti sekejap lagi teacher akan tunjuk lagi dalam gambar rajah inilah. Oke, and then poin yang ketiga, membahagi graf kepada dua bahagian yang sama size dan bentuk. Oke. So, untuk faksi simetri, perkara ini jalah yang kita perlu alert. Now kita tengok graf yang teacher sediakan sudah di sini. Oke, untuk faksi simetri, kita tahu dia akan melalui titik minimum ataupun maksimum. First kali teacher akan tanda di mana titik minimum dan maksimum. Oke, untuk case ini kita tahu graf senyum kan. So, kalau graf senyum dia mempunyai titik minimum. Di sini adalah titik minimum dia. Kalau graf sedih, di sini adalah titik maksimum dia. Oke. Next, garisan mencancang. Oke, kalau faksi simetri ini adalah satu garisan mencancang yang selari dengan faksi Y dan dia melalui titik minimum atau maksimum. Kalau teacher lukis, faksi simetri itu berada di sini. Oke, ingat, faksi simetri ini melalui titik minimum atau maksimum. So, dia melalui titik minimum. Kalau dalam case graf sedih pula, dia macam inilah. Dia melalui titik maksimum. And then kalau kita mau make sure lagi faksi simetri itu adalah faksi simetri ataupun tidak, apabila kita melukis garisan mencancang itu ataupun faksi simetri, dia akan membahagi graf kepada dua bahagian yang sama size dan bentuk. Oke, sama size, sama bentuk. Cek baliklah. Oke, dua-dua sama size, dua-dua sama besar, anggap sajalah macam itu. Jadi yang di tengah nih adalah faksi simetri. Now, faksi simetri kita sebenarnya ada satu rumus. Rumus yang kita guna untuk cari faksi simetri lah. So, teacher akan tulis di sini. Rumus mencari X sama dengan negatif B per 2E. Nanti ada yang tanya, teacher, mana mau cari E dengan B? E dengan B kita boleh cari daripada satu persamaan kuadratik itulah. Kita sudah belajar kan B kalau dalam ungkapan kuadratik di mana, E di mana, betul tidak? Siapa yang lupa, teacher akan tunjuk balik di sinilah. So, anggap sajalah ini satu fungsi kuadratik E X kuasa 2 tambah BX tambah C. So, kita ambil nilai B dan E ini daripada persamaan kuadratik. Pindahkan saja nilai E dan B yang ada dalam ungkapan ini ke dalam rumus faksi simetri. So, kita akan dapatlah faksi simetri.
Sekiranya video ini membantu kamu, jangan lupa untuk tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya. PTG Proven Results.